saya rasa gembira kerana daripada laporan-laporan yang kita peroleh telah memberikan pengiktirafan ini kepada negeri Perak sama ada di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa, dan bagaimana sebuah negeri dapat menganjurkan program yang bertaraf antarabangsa begini. Sebagai contoh, Festival of Ideas yang diadakan beberapa hari sebelum acara kemuncak Bangkok Dialog, dan ia menjadi program yang diiktiraf oleh Malaysian Public Court.